serious, no cameras. Dulu record sampah terus pegang apa tinggal record. Kat sini nampak tadi yang kat sini pun nampak. Tengok. The Valley of Fortune. Entah, Tante dah habis operasi. Dia baru stop. Tak apalah.
Wow, begitu. Oh, tak apa. Aduh, yang melepas. Oh, tu ada yang jalan lagi. Oh, tu ada yang nak jalan kuda. Get up. Oh, ya. Lori. Mana? Tak, lori itu dekat. Oh. Hui. Jaya, dek. Lagi. Thank you, uncle. Nak ke mana? Entah. Jat. Terus lah. Tak ingat nak main kuda. Main apa? Kuda. Kuda? Kuda pusing? Siapa yang pusing? Mak. Budak. Tak, itu tu mak bapak kumpul ni. Mana dia kuda? Non kau. Bubble eh? Jahanam bubble ni. Cameras. Batu? Ah, batu ngali kan yang kita. Itu bapak. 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 Bang, dah boleh start eh? Bang. Dah boleh start eh? Kenapa tak jelas gambar dia? Ah, kena pusing. Pusing depan. Ha? Ni. Ha? Ah, ni. Try rasa ada boleh pusing tak? Bukan yang zoom tau, yang jelas kan? Yang belakang dia. Ha ha. Oh. Jelas kan? Belum eh, belum eh. Bye. Bye. Baju aja Adin. Okay.
Abang kan penakut. Abang penakut. Abang penakut. Bye-bye, bye-bye. Tak ada naik. Bye. Kenapa kat sini je? Tak hilang pun. Apalah bang, tak nak pilih yang tu, takut. Tahu, dia tahu besi tu ada. Itu lah. Thank you.
aku dah macam buat apa ke. Bahaya.